untuk Taufik Batista dan Sheena Akbar. Silakan Yar Punja. Kat mana? Berikan tepukan kepada. Yeah. Sekali lagi berikan tepukan kepada Taufik Batista dan Sheena Akbar. Boleh kita turunkan muzik seketika dan boleh tak kita beri laluan dahulu? Can we clear the front first because our brothers from the Yard Punjab gonna put up a couple of item. So yes, boleh kita beri laluan? Boleh kita beri laluan foto? To clear the walkway for yes. We need space.